呢，这个建造的整个过程呢，需要耗费了两年的时间。它是一个非常艰苦的啊，建造起来啊，因为它是在这个山坡上。建造这个孙悟空呢，就耗费了八百千的马币来建造这座孙悟空啊，其余都是由一位三星报销了啊，因为这个三星啊不要出他的名字，所以我保持这个他是一个三星所建筑的。所有的这个工程都是由这位三星报销。Untuk kita nak mencari rezeki kan, macam mana orang kata tempat ni okey kan, kita tengoklah macam mana apa yang kita niat, kita hati susah, kita minta kepada datuk sini, minta kita biar sihat badan dan juga senang sejahtera lah kan. Daripada kita asyik rayap, kita pergi datang sini, kita minta pada datuk minta tolong bantu kita. For us is exercise. Then walk, then got pressing. This one, very good one for us lah, for my life. 1 week, I think, fourth time lah. Sunday, so I with my family, my two children come and walk here lah. It's a very nice place, you know. It's on top of a hill. It's very cool, and you know, it's away from all the noise pollution in the city. KL, right? So it's a good place to, you know, come and escape from the city's noise and air pollution and so on. Saya datang sini untuk jalan-jalan dan ambil udara yang nyaman kat sini. Sebab saya tahu tempat ni pun daripada kawan-kawan. Rasa macam segar balik daripada KL tu yang penuh dengan asap apa semua. So datang sini macam happy, seronok, macam segar balik badan kita lagi, boleh macam exercise daripada bawah kita panjat sampai ke atas, boleh korang peluh semua. Tempat ni kena ada orang bagi tahu lah kan, orang banyak bagi tahu. Kadang-kadang tempat ni dia kata okey, tempat ni bagus, dia kata kan ramai orang berkunjung kan. Lepas tu saya tagaklah nak pergi sini, pergilah kan. Pada hari ni tadi saya datang daripada Putrajaya, daripada start pukul 4 tadi sampai sini kan. Sampai sini saya bincang dengan kawan saya, lepas itu saya nak datang, saya nak minta kepada datuk minta rezeki dengan badan kita biar sakit, biar sihat kan, biar sejuk. Maknanya kita datang sini tujuan kita itu aje. Ini selatu ni tu se ike yi jing you liao 150 tahun ni de li shi. So yi ne na xie xing tu a zai yi qian shi yi ge xiang dang wen ming a, jiu shi jiang yi qian de yi yao a, yi yao bu fa da, suo yi hen duo you bing a dou shi yao qiu zhe se la du chu yao. Hen qi guai de jiu shi ta men bu ren shi zi, bu ren shi zhong yao de, ta qiao qi tong lai, ta dou hui jian zao liao zhe ge yi jing kai mo liao zhe ge sun wu kong a. 就吸引了每一次游客都增加，就人数越来越多，而且呢感觉到这一边的村呢都是变得更加的平静更加的好。有了这个孙悟空呢，就增加了游客，不单只是华人，还有印度人也有来膜拜，而且马来人也有来观看这个，而且呢有些接粉的还会来这边拍摄那个他们的接粉的婚照。就是在这个
马来西亚这个地区呢，就没有一个神像，孙悟空，也要建一个大的孙悟空在这边。建造这个孙悟空呢，他的那个整个孙悟空的那个模式，都是从中国用中国的模式来到马来西亚，就把它解剖分开，用一种塑胶的form，外层呢就是fiber 很坚硬的，里面呢就是铁的构造，这所有呢都经过工程师所设计的。那个这边的周围呢，就是要保持环境优美，就所以用他们就是用钢骨水泥呢，就是比较人家讲比较 natural 的。在这个城建中呢，有一个相当特殊的，就是它下面就有一个20x20尺的立方尺的蓄水池，而且呢它有一个水帘洞，就是有一个瀑布下来，而且呢这个整座的高度呢是102尺的高，那个孙悟空呢他景深就有72尺高，以下的那个就是那个瀑布，还有呢就是每个三星来到呢就要进来都要转三圈，左转三圈，右转三圈，好运连连来，那个阖家永安康。